Assalamualaikum and hi guys. Hari ni 13 Januari 2021, first day of PKP 2.0 in 2021. So bersempena dengan PKP 2.0 ni, saya bercadang untuk mengaktifkan semula vlog harian mode saya bermula pada hari ini, 13 Januari 2021. And insyaAllah doakan supaya saya istiqomah dalam vlog harian ni. So, lagi satu saya pun nak sahut cabaran daripada Cikgu Ulwan. Kalau nak tahu siapa Cikgu Ulwan, boleh klik link kat sini. So dalam video dia yang terbaru, dia mengajak ramai orang-orang yang berhasrat untuk menjadi YouTuber ni supaya memulakan posting video as soon as possible lah. Tak payah nak tunggu-tunggu, oh nanti nak tunggu ada kamera lah, nak tunggu ada lighting, proper lighting lah, you know, nak cinematic lah, apalah semua. Tak perlu. All you have to do, you tak perlu nak concern sangat pasal equipment, pasal gear apa nak pakai, pasal kamera, pasal lighting. You don't have to put too much emphasis pada benda-benda tu. But instead, focus your energy untuk menghasilkan content-content yang berkualiti. Tu je. That's for a start. Okay, at least you need to start first. Then along the way nanti you learn how to improve in terms of your video editing, in terms of your shooting, lighting apa semua. It will falls into place. Don't worry. Tak payah nak fikir, tak payah risau sangat. Tak ada kamera mahal-mahal lah, tak ada lighting lah, tak ada apa. So macam apa yang saya buat ni, saya cuma shoot dalam kereta. And I tak ada proper lighting, I cuma pakai natural lighting yang ada dekat luar ni. So kalau gelap, gelap lah. Kalau terang, terang lah. Tapi hopefully it's not gonna overexpose lah. Hopefully dia tak overexpose lah kan, tu je. Cuma the challenge yang saya face sekarang, saya pakai kamera belakang. So kalau pakai kamera belakang ni, saya tak nampak whether muka saya ni dalam frame ke tak, headroom macam mana. Tapi tak payahlah, tak payah risau, tak payah risau. InsyaAllah. Okay. So rasanya tu saja perkongsian saya untuk my first daily vlog. And yep. See you when I see you.